Bye-bye, bye-bye. Bye. Bye-bye. Bye-bye. Flying kiss. Mata mana mata? Mata. Oh, hidung. Mulut mana mulut? Oh, tangan. Oh, kaki. Oh, pandai. Perut mana perut? Perut. Rambut. Telinga. Oh, telinga dia. Gigi, gigi. Eh, pandainya dia. Senyum. Nyanyi lagu ayah dan ibu. Ini lagu ayah dan ibu. Hai. Cakap hai. Ibu. Cakap hai. Cicak mana cicak? Cicak-cicak di dinding. Diam-diam merayap. Nampak seekor lalat. Ngap. Lalu ditelan. Tidak.